Pagi ini sekali lagi Malaysia dikejutkan dengan kenyataan yang dibuat oleh sekumpulan ahli-ahli parlimen daripada UMNO dan juga Barisan Nasional yang diketuai oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Dato' Ismail Sabri. Saya ingin memberikan sedikit komen terhadap kenyataan Dato' Ismail Sabri. Kerana bagi saya bahawa Dato' Ismail Sabri cuba membayangkan bahawa mereka tetap mempertahankan kepimpinan Tan Sri Mohidin Yassin selaku Perdana Menteri Malaysia. Tetapi beliau lupa bahawa kenyataan beliau pada hari ini dengan menyebut sejumlah bilangan 31 orang yang bersama dengan beliau, 31 orang ahli-ahli parlimen, UMNO dan Barisan Nasional yang bersama dengan dia, sebenarnya tidak menjejaskan apa-apa kedudukan yang menunjukkan bahawa Tan Sri Mohidin Yassin telah kehilangan majoriti. Ini cukup jelas apabila Tan Sri Mohidin Yassin sendiri menyatakan di dalam sidang media beliau semalam bahawa hanya UMNO hanya mengemukakan 8 ahli-ahli parlimen yang menarik sokongan terhadap beliau. Bagi saya bahawa jika 8 yang menarik sokongan kepada Tan Sri Mohidin Yassin ini sudah pun menunjukkan dan membuktikan bahawa Tan Sri Mohidin Yassin telah hilang majoriti dan hilang kelayakan beliau untuk terus menjawat jawatan Perdana Menteri Malaysia. Apatah lagi kalau hari ini Timbalan Perdana Menteri sendiri mengakui bahawa beliau hanya boleh membawa 31 orang sahaja. 21 yang hadir, 10 yang tidak hadir. Ini bermakna bahawa sejumlah 10 orang lagi tidak bersama dengan Dato' Ismail Sabri, menunjukkan bahawa 10 orang juga adalah merupakan mereka yang jelas menarik sokongan terhadap Tan Sri Mohidin Yassin. Jadi bermakna bahawa Tan Sri Mohidin Yassin sebenarnya tidak mempunyai majoriti. Terima kasih Pak Long Mee yang telah pun membuktikan di atas pentas di Dewan DBKL tadi bahawa Tan Sri Mohidin Yassin tidak mempunyai majoriti. Apapun bagi saya bahawa Pak Long Mee cuba berselindung di sebalik isu titah ke bawah Duli Tuanku yang di Pertuan Agong dan beliau mempersoalkan bahawa mereka tidak mahu menderhakai titah Tuanku yang di Pertuan Agong dan mereka cuba membayangkan bahawa seolah-olahnya ada satu pihak daripada UMNO yang menderhakai yang di Pertuan Agong. Saya ingin tanya kepada sahabat saya Pak Long Mee, di mana Pak Long Mee sewaktu Tan Sri Mohidin Yassin tidak mematuhi titah ke bawah Duli Tuanku yang di Pertuan Agong yang menghendaki supaya sidang parlimen, sidang khas parlimen yang diadakan baru-baru ini mesti membincangkan dan membahas dan membentang, membahas dan dibuat satu ketetapan berasaskan kepada pasal 150-3 yang berkaitan dengan proklamasi darurat dan juga ordinan darurat sehingga tercetus satu perasaan duka cita yang amat sangat, iaitu merupakan kemurkaan yang tinggi daripada Yang di-Pertuan Agong terhadap Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ini bermakna pada waktu itu Yang Amat Berhormat Pak Long Mee bersekongkol dengan Tan Sri Mohidin Yassin untuk menderhakai ke bawah Duli Tuanku Yang di-Pertuan, Yang di-Pertuan Agong. Ini bagi saya bahawa isu yang berkaitan dengan soal penderhakaan ini merupakan isu yang cuba untuk mereka melindungi diri mereka. Oh, kononnya bahawa mereka tidak sanggup untuk menderhakai ke bawah Duli Tuanku Yang di-Pertuan Agong, tapi sebaliknya dalam masa yang sama sebelum ini merekalah antara yang bersama dengan Tan Sri Mohidin Yassin menderhakai Yang di-Pertuan Agong. Jadi bagi saya jelas sidang media Pak Long Mee pada hari ini menunjukkan bahawa Tan Sri Mohidin Yassin hilang majoriti, hilang kelayakan untuk terus menjawat jawatan Perdana Menteri. Jangan memberikan mesej yang salah kepada seluruh dunia yang akhirnya yang menjadi mangsa ialah negara Malaysia dan rakyat seluruhnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.